mengenai rakyat kita di Singapura yang ingin pulang ke tanah air. Bagi mempermudahkan urusan di pintu masuk negara di bangunan Sultan Iskandar Tambak Johor dan kompleks Sultan Abu Bakar iaitu di link kedua, Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Singapura akan mengeluarkan entry permit untuk masuk ke Malaysia bagi rakyat Malaysia yang berhasrat pulang. Bagaimanapun, mereka perlu membuat permohonan melalui email ST di alamat sini ya, stmsg@mhc.org.sg sekurang-kurangnya 2 hari sebelum tarikh kepulangan mereka. Permohonan telah pun dibuka dan pihak Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Singapura telah menerima 900 permohonan setakat ini daripada rakyat Malaysia yang berada di republik tersebut. Bagi memastikan proses kepulangan berjalan dengan lancar, Majlis Keselamatan Negeri Johor, MKN Johor dan Jabatan Immigration Malaysia telah membuat keputusan untuk menerima masuk 400 rakyat Malaysia sehari. Jadi saya dan tetap dan seperti biasa, SOP biasa, rakyat Malaysia yang pulang dari Singapura akan dikenakan kuarantin wajib selama 14 hari di pusat kuarantin yang diwartakan. Cuma saya nak ingatkan, sesiapa rakyat kita yang ingin pulang mesti mendaftar dengan Suruhanjaya Tinggi Singapura untuk mendapatkan entry permit, dan mereka yang mempunyai pas entry permit itu saja yang akan dibenarkan masuk di pintu masuk negara kita. Jadi saya nak mengingatkan, kalau tidak ada entry permit tersebut, mereka mungkin tidak dibenarkan untuk memasuki negara kita.